Untuk menjadi seorang juru kamera, ramai berminat dengan tugasan juru kamera. Hari ini dah mudah sebab kita ada smartphone, kita ada DSLR, ataupun kita sendiri dah mampu membeli kamera video yang besar. Jadi kita melakukan rakaman bila kita masuk bateri, kita ada lens, dan kita dah ada subjek kita nak buat, kita tekan button record, kita adalah juru kamera. Betul. Tetapi untuk menjadi seorang juru kamera yang bagus, kita perlu memahami terma-terma yang betul sebagai seorang juru kamera. Untuk menjadi DOP, Director of Photography, terlalu jauh sebenarnya. Jadi peringkat awal tak salah kalau kita mempelajari apa tugasan juru kamera, bagaimana nak menjadi seorang juru kamera, dan apa yang perlu ada sebagai seorang juru kamera. Sebagai seorang juru kamera, baik kamera handphone, smartphone ataupun DSLR, kita perlu memahami dengan jelas fungsi-fungsi dalam kamera itu sendiri. Kalau kita ada DSLR, kita hari ini ramai yang suka menggunakan DSLR, digital single lens reflector. Okey, so perlu ada lens. So kita perlu belajar tentang aperture dia sendiri. Kita perlu belajar tentang speed dia sendiri. Kita perlu belajar tentang white balance dia sendiri. So bila fungsi-fungsi ini kita dah memahami, baru kita dapat kombinasi warna yang cantik sebenarnya dalam menghasilkan gambar melalui sebagai seorang juru kamera. Bila kita dah memahami tentang terma-terma shot itu, so kita perlu juga memahami tentang shot di dalam rakaman kita. Bagaimana kita perlu tahu tentang long shot, apakah size long shot itu sendiri, macam mana kita nak tahu tentang medium shot, berapa size dalam medium shot itu sendiri, dan bagaimana kita nak memahami tentang CU, close up di dalam shot itu, supaya bila kita merakamkan dalam satu subjek yang sama, shot-shot apa yang diperlukan dan kombinasi shot apa yang diperlukan untuk menghasilkan satu penerbitan yang menarik ditonton oleh orang ramai. Kalau kita merakamkan dalam semua angle ataupun semua shot kita menggunakan konsep LS, iaitu long shot, semua shot kita long shot, nanti bila sampai part editing, kita tak mampu nak menghasilkan cutting point untuk menghasilkan satu kerja editing yang bagus sebenarnya. Sebab setiap shot dia ada subjek dia yang tersendiri. Setiap angle dan juga shot memberi makna dia sendiri. Jadi kita perlu memahami dengan jelas bagaimana shot di dalam penggambaran ataupun rakaman ataupun sebagai juru kamera itu untuk menghasilkan framing yang cantik dari segi POV dia sebelah mana, overhead dia sebelah mana, looking room dia sebelah mana. So kita perlu memahami dengan jelas. Nak menjadi seorang juru kamera hari ini cukup mudah. Kita boleh lakukan menggunakan kamera handphone kita. Kalau kita rasa kamera handphone kita boleh zoom, kita zoomkan dia. Tapi jangan terlalu yang jauh zoom dia, sebab optical zoom memberi hasil yang kurang baik sebenarnya. Kita perlu dekatkan dengan subjek kita. Kalau kita menggunakan DSLR, hari ini ramai berminat dengan bokeh, berminat kabur di belakang. So ada lens dengan dia punya aperture dia. Kalau dalam bentuk video dipanggil iris dia, yang meletakkan bokeh itu akan terjadi dan berlaku bila kita melakukan antara subjek dengan background kita. Bukan perkara mudah sebenarnya untuk menjadi seorang juru kamera yang bagus. Untuk menjadi seorang juru kamera memang kita boleh buat semua dalam apa situasi sekalipun, tetapi menjadi seorang juru kamera yang bagus, dia perlu juga memahami tentang audio itu, quality audio itu sendiri, clarity sound itu sendiri, dan dia juga perlu memahami tentang penata cahaya ataupun lighting. Macam mana dikatakan 3-point lighting, macam mana kan dikatakan key light, fill light dan backlight. So setiap angle yang kita nak hasilkan, kita perlu ada di mana key light, di mana fill light dan di mana backlight. So ini juga penting sebenarnya. Bila kita dah memahami tentang kamera itu sendiri, kita memahami tentang shot itu sendiri, dan kita memahami tentang audio, clarity sound kita, macam mana kita nak pasang clip mic, macam mana kita nak guna boom mic, ataupun kita nak gunakan hands mic. So terpulang kepada anda. Bila kita dah menghasilkan, kita perlu juga ada lighting. Lighting hari ini cukup mudah dan murah, sebab LED lighting hari ini banyak di pasaran. Jika anda nak gunakan lighting untuk dapatkan soft gambar yang lebih cantik, salah satu tip yang saya bagi sebagai bila anda menonton adalah bagaimana diffuser ataupun diffusion kita gunakan di depan lighting kita untuk bagi cut off ataupun tidak terlalu hard
cerahan dia tu dijatuh kepada subjek kita. Jadi terpulang kepada anda, untuk menjadi seorang juru kamera yang terbaik, kita perlu ada ilmu sebenarnya. Kita perlu ada proses pembelajaran untuk menjadikan seorang yang expert sebagai juru kamera. Ini yang dikatakan satu proses perjalanan dalam hidup kita. Tak semua yang kita buat automatik terus dijadi. So, tahniah kerana anda berminat menjadi seorang juru kamera. Kami di Inframinda memang menjalankan kursus-kursus berkaitan dengan juru kamera video, berkaitan dengan penghasilan bidang multimedia penerbitan. Anda boleh follow Inframinda. Kursus-kursus yang kami lakukan adalah yang terbaik dengan nilai yuran yang cukup murah.